Assalamualaikum kawan-kawan. Selamat datang ke dunia Anis Auni. Hari ni kita nak buat kek batik. Bahan-bahannya ialah plastik, biskut meri, milo, butter bekas, susu pekat. Mula-mula kita buka plastik biskut meri ni, lepas tu kita hancurkan. Kita hancurkan. Okay, kita patah-patahkan ya. Nak ada yang kita patahkan sampai siap ya. Gitu. Lain aja makan lah. Habis. Okey. Habis dah. Okey. Mula-mula kita letak. Wah, dia mencair. Wah, besar air. Wih, besarnya. Besar ni. Sampai dia cair. Ayo dia cair. Ini dia cari kan? Dia cari. Wah, banyak. Lepas tu kita masukkan susu. Kacau. Sikit je lagi. Pertama. Lepas tu baru masukkan biskut.
Siap. Sama-sama makan. Kek batik ni kena simpan dalam peti 1 jam. Lepas tu baru boleh makan. Ini boleh makan. Kawan-kawan, senang je kan buat kek batik ni. Jangan lupa cuba dekat rumah ya kawan-kawan. Okey, selamat mencuba. Bye. Assalamualaikum. Jangan lupa like dan subscribe channel kami. Okey, bye. Assalamualaikum. Kek batik ni kita dah masukkan dalam peti. Dah sejuk dah. Jadi bolehlah kita potong. Dah masak. Keluarkan dulu. Sekejap ni. Mau tak? Jangan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, batik lah. Oh, lain. Nak. Sama-sama. Jom baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik fi ma razaqtana wa qina azabannar. Auni nak ni. Nak ni. Sejak ni. Dah tak? Ini Aina tak comot. Kawan-kawan. Bye. Lagi. Assalamualaikum. Bye.